Flap gear down. Fifteen hundred.
Gear down. Fifteen hundred. 1,000. 1,500. Approaching minimums. 140. 20. Flaps. Gear down.
2,000. Hundred.
1500. Spoilers. Spoilers. 1500. Too low, terrain. Too low, flaps. Flaps. Gear down. $1,000. Spoilers. 2000. Spoilers. 1500. 1000. $500. $400. Approaching minimums. $300. Minimums. $200. $100. $50. $20. Flaps.
Flaps. Flaps. Gear down. $1,500. $1,000. Gear up. Spoilers. Gear down. $2,000. Spoilers. $1,500. $1,000. $500. $300. Minimums. $200. $100. $50. $40. $30. $20. Flaps.